Bismillahirrahmanirrahim Alamin, Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ajma'in Rabbi syurah li sadri Wa syurah amri Wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana Innaka antal al alimul hakim Wa la hawla wa la illa billahi al-aliyyul azim InsyaAllah kita sama-sama mulakan majlis ilmu kita pada malam ni dengan membaca surah al-Fatihah bersama-sama insya-Allah al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Amin, amin, amin Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Sekala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Salawat dan salam Kepada jumlah besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yang saya kasihi Tuan Imam Yang dikasihi Tuan Bilal Dan seterusnya Muslimin, Musliman, Ahli Jamaah Yang dikasihi Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah pada malam ni kita akan sambung InsyaAllah Uh, perbincangan kita berkenaan dengan uh, Sirah An Nabawiyah dan pada malam ini, Insya Allah kita sampai kepada uh, bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah mengambil beberapa uh, langkah ataupun cara-cara setelah daripada apa yang telah berlaku yang kita baca pada minggu lepas, iaitu yang minggu lepas kita telah baca bahawa uh, berlakulah penyeksaan terhadap sahabat-sahabat Nabi sama ada sahabat-sahabat tu daripada kalangan orang-orang yang hebat-hebat orang mempunyai kedudukan orang mempunyai pangkat dan sebagainya seperti Uthman bin Affan dan seterusnya sahabat-sahabat yang lain dan kemudian berlaku juga uh, uh, kekerasan kepada Nabi kita SAW juga daripada orang kafir Quraisy ni jadi selepas daripada peristiwa-peristiwa tersebut -peristiwa kita telah sampai sekarang ni insya-Allah pada tahun yang kelima. Insya-Allah tahun yang kelima kenabian. Tahun yang kelima Baisah. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah membuat dua perkara. untuk kita nak katakan sebagai langkah untuk sebagai planning Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagai strategi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun uh, dia membawa ajaran yang benar, walaupun membawa Islam, tetapi dia telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya berfikir bagaimana cara eh untuk menyampaikan Islam ni. Maknanya tak bolehlah uh, sekadar berserah semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau berserah tu kita panggil dia tawakul, kita panggil. Kalau menyerahkan diri kepada Allah setelah berusaha dipanggil tawakal. Ha, jadi ada beza antara tawakal dengan tawakul. Ha, tawakul ni serah semata-mata saja. Ikutlah Allah Taala nak buat macam mana. Tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ni dia bukan hanya bertawakul, tapi Nabi ni tawakal iaitu dengan mencari jalan bagaimana nak mengatasi masalah yang sedang dihadapi oleh baginda dan juga para sahabat pada masa itu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah buat dua perkara. Eh, yang besar yang disebutkan oleh ulama-ulama sirah, ulama-ulama sejarah Islam, yang pertamanya ialah dengan mencari satu tempat sebagai markas Kita sebagai tempat untuk apa ni berkumpul. sebab sebelum daripada ni tak ada tempat khusus. Mereka tak boleh berkumpul di Mekah. Tak boleh berkumpul maksudnya tak boleh berkumpul di Baitullah Haram tu. Tak boleh berkumpul depan Kaabah tu. Sebab apa? Memang itu tempat sasaran tempat memang orang semua keliling, orang semua tengok, orang semua kejar, orang semua tangkap orang di situ. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah memilih satu tempat iaitu rumah Arqam bin Abi Arqam namanya. Rumah Arqam bin Abi Arqam. Jadi ulama-ulama sejarah Islam telah menyebutkan eh, kenapa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni memilih Arqam bin Abi Arqam? Ada beberapa sebabnya? Eh? Yang pertama sebab rumah Arqam ni, rumah Arqam bin Abi Arqam ni ialah satu tempat dekat dengan bukit Safa, eh. dekat dengan bukit Safa. Jadi kita tak bolehlah bayangkan sekarang ni. Sekarang ni memanglah semua tu masuk dalam kawasan masjid. Zaman dulu masjid Bukit Sofa tu di luar masjid. Ha, jadi orang tawaf dulu, saya ingatlah dulu kalau ikutlah saya saya punya apa ni nenek, nenek saya dulu, nenek-nenek eh nenek, datuk-datuk dulu datuk yang pergi ke Mekah tahun 60-an dulu. Dia cerita pada masa tu tawaf sa'i tu di antara Safa dan Marwah tu masa tu kawasan tu rumah orang tu semua tu. Ha, maknanya sebelum dia masuk ke sofa tu rumah orang lagi. Mana di antara Kaabah dan juga bukit sofa tu rumah orang situ. Ha, itu zaman tu. Kalau zaman dulu, zaman Nabi dulu, lagilah maknanya rumah orang banyak eh. Ha, jadi maknanya dia macam terpisah eh di antara Kaabah dan juga tempat Sa'i tu. Ha, jadi tengah tu banyak rumah orang. Tapi sekarang ni tak taklah eh. Sekarang ni semua dah masuk dalam kawasan masjid tu. Sofa, marwah semua masuk dalam masjid tu. Rumah tak ada dah. Ha, di diroboh semua dah tepi-tepi tu. Ha, jadi, uh, cerita Nabi ni, Nabi telah memilih uh, rumah Arqam bin Abi Arqam. Ha, jadi, yang pertamanya, kenapa dipilih rumah Arqam ni? Rumah Arqam Ar ni, Arqam ni sendiri, eh? Arqam bin Abi Arqam nama dia. Bukan Arqam lain tu, ni Arqam ni, eh? Arqam rumah Arkom ni. Sahabat ni, dia ni seorang yang muda sebenarnya, tak sampai umur dia 20 tahun. Itu ha, nombor satu. Jadi, kalau ikutlah, kalau orang kafir, kalau ikutnya, orang kafir ni akan cari, rumah-rumah tempat berkumpul ni dia tak fikir tak terfikir pun rumah ni rumah orang muda ni rumah budak lah kita kata masih budak lagi dia ni umur 18 tahun dia kata pada masa tu jadi orang akan fikir rumah siapa rumah orang besar-besar lah sahabat-sahabat Nabi ni rumah Abu Bakar ke rumah siapa lagi rumah Mus'ab ke rumah siapa-siapa sahabat-sahabat yang tua-tua ni tapi tak Nabi SAW pilih rumah dia tu sebab dia ni nombor satu muda yang kedua dalam orang Arab ni dia ada banyak kabilah eh, nama dia Quraish tapi di bawah Quraisy tu dia ada banyak pula cabang-cabang dia tu. Ha, cabang-cabang dia ni perangai orang Arab ni dia kuat resis sikit, resis eh. Betul saya sebut perkataan tu. Resis macam mana pun. Oh ni dia bukan resis tengok warna kulit, lebih dahsyat lagi. Sama-sama warna kulit dia pun resis juga. Eh? Ha, dia macam ni, ni kabilah apa ni? Ha, oh. ni kabilah. Ha. Sebenarnya perkara ni, ni masih kuat lagi sampai sekarang ni. Ha, sampai sekarang. Negeri kita alhamdulillah hein? Negeri kita ni kalau kita kata, oh ni kedayan, ni Melayu, ni apa ni? Oh, ni murut, ni apa ni dusun? Ha, kita adalah nama-nama tu. Tapi dia tu lebih dahsyat lagi. Sama-sama Arab tu sampai sekarang ni. Terutama di setengah-setengah negeri macam Jordan. Jordan, Iraq, Afghanistan, ha, itu kawasan-kawasan tu kuat tu. Dia punya kabilah-kabilah tu. Jadi nak ceritanya zaman dulu ni lagi dahsyat. Zaman Nabi ni. Ha, dia ada dua kabilah besar pada masa tu. Eh, ha? Contohlah ni yang saya sebutkan iaitu kabilah Abdul Muttalib dengan kabilah Umayyah ni ni. Oh, ini besar ni nak bergaduh saja ni. Kira nak bergaduh je. Ha, oh, dua ni. Ini kabilah apa? Ha ah, ni kalau kabilah kita okey kita sokong. Tak kira lah salah tak salah kita akan sokong dia. Sebab apa? Ini gang kita, ini grup kita, ini kabilah kita. Jadi pada masa tu Nabi ni daripada Bani Hashim. Eh Bani Hashim. Tapi kalau Arqam bin Abi Arqam ni dia bukan Bani Hashim. Ha ah, tu. Jadi orang duk fikir Nabi ni mestilah akan cari rumah Grup-grup dia juga Grup kabilah dia Tapi dia tak tahu Bahawa Islam ni, ni, Bila Islam ni datang Salah satu daripada perkara yang Islam bawa ialah Tidak ada lagi resi resis ni ha, Itu kehebatan Islam eh. Mana Islam buang semua ni ha, You ni You ni apa lah kata Bukan setakat ni kalau kita kata kan Dia ni India ke dia ni China ke dia ni Melayu ke dia ni apa Tak ada semua dah tak ada, tak ada. You Islam ke tak je ya, Tu je yang nombor satunya Islam eh. yang lain tu tak ada nilai maknanya tak ada harga ialah harga-harga bercakap tu betul lah kan, kan eh? bahasa lain-lain tu tapi dari segi inda Allah di sisi Allah subhanahu wa ta'ala inna akramakum inda Allah atkohakum yang paling mulia di sisi Allah bukannya warna kulit kamu Allah ta'ala nanti tak tanya kamu kamu ni warna apa bila mati ni kan, eh? dia tanya marabuka tak eh dia tanya siapa Tuhan kamu dia tak tanya kamu bangsa apa Oh, dia tak tanya dalam kubur tak tanya benda-benda tu semua tu. Tu tolak ke tepi. Ha, oh, dia tanya nabi apa, sama kita apa kamu ni apa, agama kamu apa tu saja dia tanya. Ha, jadi sampailah kepada tu, sampailah kepada apa ni? Kita berjumpa dengan Allah Subhanahu masuk syurga neraka tu, itu semua tak ada nilai eh, dari segi bangsa. Sebab kita bukan nak mintok kita ni lahir Melayu. Kita tak boleh ubah kalau kita dah lahir Melayu, Melayu lah kita. Sampai kiamat kita tak berubah jadi orang putih pun walaupun kita pergi cap muka kita jadi putih pun. mau bedok macam mana pun kan. Ha, tak jadi putih juga. Tak jadi tak jadi orang putih maksudnya. Ha, jadi tu maknanya apa ni? Uh, pemilihan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Arkom ni, rumah Arkom ni itu sebab dia. Eh, nombor satu kerana umur dia muda yang kedua ialah kerana dia ni bukan daripada kabilah Bani Hashim dia kabilah lain ha, nah, itulah itu perkara pertama lah eh, yang telah di di apa ni telah di, diambil oleh Nabi sallallahu eh. alaihi wasallam sebab apa Nabi buat macam ni sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala dalam satu ayat Quran disebut eh, sebut, iaitu kisah Nabi Musa alaihi salam kisah Nabi Musa kisah Nabi Musa ni panjang eh panjang panjang banyak dalam Quran ni sangat panjang eh. sebab sebab salah seorang daripada ulul azmi minar rusul eh. Ah ha, dia ni, seorang ulul azmi. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi uh, Ibrahim, Nabi Nuh. Ha tu. Ha tak ikut turutan tu kan? Eh? Tak ikut turutan tu. Saya sebut je. Eh? Ha, jadi maknanya lima orang tu dipanggil ulul azmi minar rusul. Yang banyak ada cerita dalam Quran dan kemudian Nabi Musa ni banyaknya diceritakan semasa Nabi kita SAW berada di Mekah sebab apa nak jadi nak jadi nak menunjuk eh nak menunjuk apa nak beritahu kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bahawa bagaimana cara ha cara nak menghadapi cara nak berdakwah cara nak semua sekali tu diceritakan oleh Allah Subhanahu taala bagaimana nabi Musa buat ha bagaimana begitulah kamu mesti buat jadi apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu taala dalam Quran eh saya tak sebutlah tak baca semulalah ni ha ni cerita panjang insya-Allah kita boleh dengar tafsir setiap pagi insyaAllah tu Adlan sikit komersial komersial sikit tu airline sikit pagi-pagi insyaAllah boleh ikutilah kalau siapa nak ikut ha, dalam dalam Facebook saja eh bukan di mana-mana ha, atas pokok bawah pokok saya pun tak tahu ni jadi Nabi SAW ni, ni apa ni telah diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala di zaman Nabi Musa dulu bagaimana Nabi Musa buat iaitu Nabi Musa telah buat stesen dia panggil stesen ni tempat maknanya tempat apa ni one stop center bukan one stop center lah tapi maknanya semua sahabat-sahabat Nabi ni kalau mereka nak pergi belajar nak tahu ayat Quran yang baru turun ke apa ayat yang baru ni yang terkini saya ni dahsyat kena seksa ke sahabat-sahabat ni jadi mereka akan pergi mencari apa pergi mencari kekuatan lah kita kata di mana di rumah Arkham bin Abi Arkham sebab rumah Arkham bin Abi Arkham tu semua ada Nabi kadang-kadang biasa duduk situ, Nabi mengajar kat situ. Kalau ada turun wahyu, Nabi akan beritahu kepada sahabat di situ. Jadi semua sahabat akan berkumpul kat ke situ, kemudian mari belajar. Jadi macam-macam semua di rumah Arkham bin Abi Arkham. Orang kafir tak tahu rumah ni. Ha. Bila yang tahunya? Sekarang kita baru tahu. Bila sampai ke Madinah, barulah cerita. Terbongkar rahsia. Sampai di, masa di Mekah tu orang kafir tak tahu rumah ni. Ha. Rumah ni maknanya rumah rahsia lah macam. Jadi rumah ni, cara buat macam ni, dia ajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Musa alaihi salam. Ha, jadi Allah Taala beri cerita kepada nak cerita bahawa Nabi Musa dulu buat macam ni macam macam. Jadi Nabi Muhammad pun dapatlah maknanya ambil ambil pengajaran dari persitu iaitu buatlah macam tu iaitu rumah Arqam bin Abi Arqam. Itu nombor satu eh. Ha tak apa cerita panjanglah cerita rumah Arqam ni. Kita pergi kepada nombor dua. Nombor dua iaitu hijrah eh. Ha ni kita nak cerita panjang sikitlah malam ni. Ha, iaitu hijrah Nabi sallallahu bukan hijrah Nabi minta maaf. Hijrah ke Habasyah eh. Ini berlaku pada tahun yang ke-5. Kita sebut hari itu, uh, Nabi SAW ni mula start berdakwah secara terang-terangan tahun yang ke-4. Eh? Tahun yang ke-4. Tahun yang ke-4 maknanya setahun lebih sikit, lalu berlakulah apa ni? hijrah ni. Hijrah ni bagaimana boleh berlaku? Ha, jadi diceritakan pada masa itu, orang Islam pada masa itu adalah seramai lebih kurang 160 orang. Eh? Orang Islam yang dah masuk Islam dalam masa dalam masa lima tahun tu ialah 160 orang sahaja tak ramai eh? kemudian bila dah kena tekan teruk ni ramai dia kena seksa para sahabat ni kena seksa jadi Nabi SAW telah membuat satu perancangan perancangan tadi nombor satu iaitu uh, rumah Arkham bin Nabi Arkham nombor dua iaitu apa menyuruh setengah daripada sahabat ni pergi berhijrah hijrahnya ke mana tapi mula-mula banyak idea ni bukan idea bukan lah. andaian andaian andaian-andaian ni eh, maknanya kan kenapa nombor satunya nabi tak pergi ke tempat orang Arab qabilah-qabilah Arab kan banyak qabilah Arab kan ada Madinah ada ada Najd ada ada Yaman ada macam-macam qabilah-qabilah -macam Arab ni serata padang pasir tu ada qabilah kenapa tak berhijrah ke situ ha tu soalan dia tu nombor satu eh yang keduanya Uh, kemudian tu ada pula tanah-tanah macam negeri-negeri lain yang tak perlu seberang laut ha, contohnya apa? negeri Mesir contohnya. negeri Mesir raja dia baik raja dia nama dia Mokoykis nama dia Mokoykis dia ni raja yang kira Kristian tapi baik yang ketiganya kenapa Nabi tak pergi ke Syam tak suruh sahabat-sahabat hijrah lah kamu ke Syam ataupun tak, tak pergi ke Iraq ha, contohnya Iraq ni dekat dengan Parsi pada masa tu jadi semua-semua tu, tempat-tempat tu tu Nabi tak pilih. Tiba-tiba Nabi pilih pergi ke mana? Ke Habasyah. Habasyah ni, ha, kalau kita tengok peta lah eh, pada hari ni insya-Allah dan juga semua sekarang ni bukan boleh tengok peta, semua boleh tengok gambar muka orang pun boleh tengok ni. Eh. Ha, tempat tu jalan pun boleh. Tengok rumah saya pun boleh. Ha, oh, rumah saya. Kalau rumah Haji memang boleh lah kan eh. Ha. Oh. Cuma di sini tak boleh lah. Cuma nak masuk dalam rumah saja tak boleh. Rumah saya tu nampak habis kereta-kereta. Bila dia ambil gambar pun saya tak tahu. Rumah saya di di tempat saya tu. bukan di sini lah. Eh. Habis dia ambil gambar. Saya tak tahu dia ni. Dengan siap motosikal kita tengah berjalan pun dia ambil gambar gambar. Cuma dia pandang muka. Kita kenal tu muka siapa orang kita, kita tu kan. Batang tubuh tu. Jadi sekarang kita boleh tengok. Pergi Bila kita pergi tengok Habasyah ni. Habasyah daripada Mekah ni. ni dia kena seberang laut. Eh. satunya kena seberang laut. Yang kedua, bangsa dia ni lain. Bangsa ni orang kita kata orang Afrika kan? Orang Afrika ni kulit dia lain, warna dia lain, adat dia lain, makanan dia lain, pakaian dia lain, cara hidup dia lain. Kemudian lagi apa lagi? Agama dia pun lain. Agama dia Kristian. Eh, pada masa tu iaitu Najashi, Najashi. Tempat di mana? Sekarang ni boleh tengok dalam peta dia, tempat ada tempat dia kata dan tempat tu masih lagi dikatakan ada lagi bekas-bekas kesan-kesan tinggalan Kristian uh, dulu. Ha, jadi Nabi SAW ni memilih tempat itu. Ha, kenapa Nabi pilih tempat tu? Kerana satu perkara saja yang Nabi SAW sebut, dia kata, iaitu apa? Dia kata, uh, Lau kharajtum, Nabi kata, Lau kharajtum ilal habasyah fa'in nabiha malikan la yuzlimu indahu ahad. Nabi kata, kamu pergilah, Nabi kata, ke negeri Habasyah kerana di negeri Habasyah ni ada seorang raja yang mana kalau orang pergi di situ dia tak akan menzalimi tak zalimi orang maknanya dia tu jenis adil jenis baik ha, memang betul jadi kalau kita tengoklah macam mana Nabi tahu benda ni mungkin orang boleh jawab mudahnya Nabi dapat wahyu lah eh? ha, itu jawapan mudah eh? tapi maknanya wahyu tu of course lah wahyu tetapi kita kena fikir juga nak menunjuk nak mengajar kepada umat Islam ni bahawa dia ni kena tahu keliling dia ni ha tu makni kalaulah nabi kita dah tahu eh. iraq tak boleh syam tak boleh mesir tak boleh yaman tak sesuai kenapa yaman tak sesuai kerana yaman di bawah kerajaan falsi pada masa tu kenapa iraq tak sesuai iraq di bawah kerajaan falsi kenapa syam tak sesuai di bawah kerajaan rom mesir tak sesuai juga. Kenapa? Kenapa? Kerana di bawah kerajaan Rom. Ni orang Arab keliling-keliling ni di pada-pada pasir, kenapa tak pergi situ? Sebab mereka semua ni adalah orang-orang musyrik. Lepas tu yang kedua pula, kalaulah di tempat ni orang Arab boleh pergi dengan mudah. Last sekali Nabi pilih Habasyah. Maknanya dalam pengetahuan Nabi tu ada semua. Jadi orang Islam kita pada hari ini kena tahu lah maknanya keliling kita ni apa. Ni siapa, ni siapa, ni siapa, ni siapa. Ha, gitulah lebih kurang eh. Jadi Nabi SAW tahu. Ha, ni raja yang adil, jadi kamu pergi situ. Ha, walaupun berbeza, berbeza apa? Berbeza agama, berbeza adab, berbeza apa. Yang paling kuatnya ialah dia ni pada masa tu, pada zaman tu, Raja, raja Habasyah ni ialah raja yang terkuat sekali di Afrika. Ha, tu. Ha, sebab tu orang semua takut je. Kalau dia cakap, dia cakap apa-apa, ha, sebab itulah dulu yang datang masa Mekah tu dengan tentera bergajah tu, Abraha tu, sebenarnya tu anda anda Habasyah juga tu. Ha, sebab dia ni Abraha ni ialah salah seorang daripada pemerintah menjadi governor kepada Yaman di bawah pemerintahan Habasyah. Pengantar raja itulah. Jadi raja tu memang raja hebat ni. Ha, jadi Nabi SAW pilih situ lalu sahabat pun startlah pergi. Dua kali pergi cerita dia. Yang pertama sekali 14 orang. Eh, 10 lelaki, 4, 4, perempuan. Siapa ketua dia? Ketua dia pada masa itu ialah Osman bin Affan. Dengan siapa? Dengan isteri dia iaitu Ruqayyah binti Muhammad. Anak Nabi. Anak Nabi maknanya. Itu dua ketua. Jadi pergi 14 orang ni, pergi macam mana? berani pergi terang-terangan macam angkat bendera istiharkan masuk sok kobor kan ataupun oh kami nak keluar ni tak boleh ha. masa tu senyap-senyap jadi mereka ni senyap-senyap keluar pergi ke pantai pantai situ masa tu pantai Jeddah kan Jeddah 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 sekarang lah lebih kurang daripada Mekah Jeddah ni lebih kurang 50 km eh. lebih kurang jadi mereka berjalan di padang pasir itu perlahan-lahan tiba-tiba orang kafir Quraisy ni tahu tahu dia dia pakai kamera apa tak tahu pakai drone apa ni tahu ni tahu tapi terlambat sikit bila mereka, mereka kejar mereka kejar ni orang-orang 14 orang ni, ni. tapi Allah taala tolonglah kita kata kan bila sampai ke pantai tu ada kapal dua buah kapal memang ready nak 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 berjalan dah Oh, tengok. jadi mereka nak kata loncat bukannya bukan, bukan lompat terus kapal tu kan maknanya mereka naik kapal tu kapal tu pun berjalan pergi ke habasyah sebab dia kena seberang seberang laut nama dia laut merah tu kan daripada sini kalau sekarang ni pergi ke Habasyah tu lebih kurang sehari semalam juga kalau kapal sekarang saya dulu pernah naik kapal naik kapal pergi ke Mekah naik kapal laut ha, dulu masa daripada Mesir dua hari juga nak sampai itu kapal moden yang besar tu yang yang laju tu ini kapal masa tu kapal pakai apa pakai layar ke pakai apa tu jadi belayar masa tu dia bawa barang dagangan lah jadi dia tumpang 14 orang tu seberang sampai ke bila sampai je dah dah bertolak pergi barulah something something daripada Mekah ni sampai. Ah ha, sampai sampai. Ah ha, bye-bye lah kan eh. Ha. Hmm. See you later lah maknanya kan. Ha. Ha jadi tak boleh lah kecewa. Kecewalah ni. Orang ni makinlah marahnya. Ha jadi balik ke Mekah jaga dia lah, kata. Jaga apa? Jagalah ni. Yang tinggal. Jadi 14 orang pergi. 14 orang pergi. Dah sampai di sana, sampai ke Habasyah, mereka disambutlah dengan baik oleh Raja An-Najasyi. Habis cerita tu kan. Eh? Jadi kita balik semula ni, ha, babak kita sekarang ni, kita kembali semula, minta maaf ha, babak saya ni, kita kembali pula ke Mekah. Apa jadi ke Mekah ni? Masuk bulan Ramadan. Eh, masuk bulan Ramadan, ha, cerita ni ialah apa? Ni tak lama ni, dari peristiwa ni dalam masa tiga bulan, masuk bulan Ramadan ni, Nabi SAW ni pergi baca Quran depan Kaabah tu. Ada ramai orang Islam sekali, dan pada masa tu orang kafir pun sibuk juga dengar. Nak dengar juga. Marilah ramai-ramai nak dengar. Muhammad ni nak cerita apa? Nak ceramah apa pula ni? Nabi SAW baca Quran lah. Baca Quran tu mereka faham lah semua kan. Eh? Jadi apa yang Nabi baca pada masa tu? Ialah surah An-Najmi. Ha, jadi surah An-Najmi ni cantik. Bunyi dia pun cantik insyaAllah. Eh. Bunyi cantik eh. Macam mana eh? Saya baca sikit lah. Eh. Saya baca sikit lah. A'udzubillahimina Bismillahirrahmanirrahim. Wa najmi iza hawa. Ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu rotin fastawa. Cantik bunyi tu eh. wow, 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 bunyi belakang tu. Dia sama je bunyi tu. Kalau baca-baca punya straight sama je. Ui cantik kan. Tapi kalau faham lah. Kalau faham lagi cantik. Bunyi pun dah cantik lah. InsyaAllah kan. Ayat tu ada dua muka setengah ni. Eh? Ha, dalam Quran Quran kita ni eh? dua muka setengah. Nabi baca semua tu. Bila Nabi baca semua tu, dalam ayat ni kata apa? Ha, makna dia tu penting. Makna dia tu, dia kata sebut tentang nama berhala lah. Al-Lata ada, Al-Uzza ada, sebut semua nama-nama berhala. Kata. Apa makna ayat-ayat dalam Quran ni? Dia kata, ni mengaruk, ni merapu, ni tak betul ni. Tapi orang kafir tu, yang ramai-ramai tu dengar, termenung dia dengar. Dia tak cakap, tak kacau. Biasanya mereka ni kacau. Ha, mereka ni kacau apa? Kacau orang baca Quran sebab memang memang polisi dia ha polisi orang Quraysh ni ni ialah dia buat satu polisi orang kafir ni dia kata apa dia kata satu su ayat Quran sebutkan la tasma'u li hadzal Quran wal gaufi ha gitu jangan kamu dengar Quran ni wal gauf wal gauf tu maknanya buat bising bila nabi SAW nak cakap je nak baca Quran kita buat bising ramai-ramai supaya tak boleh dengar Ha, oh, jadi masa tu mana ada mikrofon kan kalau orang bising-bising habislah tak dengar kan. Tu yang Nabi sedih tu kadang-kadang. Tapi ni time ni ni macam cantik eh, cantik sikit. dia dengar pula tu. Dia dengar apa jadi? Apa hujung surah An-Najmi ni? Dia ada satu ayat. Ayat ni apa? Ayat ni saya baca sikit ni. Ha oh, ni. Iaitu dia kata afamin hazal hadis ta'jabun. Maksud dia kamu pelik sangat ke ayat Quran ni? Oh, itu makna terjemahan saya lah ni. Ha, InsyaAllah tuan-tuan insya, Allah, tuan -tuan, insya boleh tengok tu. Tapi makna ni macam tu lah. Afamin hazal hadis tak jabun. Benda-benda ni semua kamu rasa pelik ke? Ha, tak jabun. Jadi seolah-olah tak jabun tu makna dalam masyarakatnya kamu semua. Ha, gitu maksud dia. Tak jabun kamu rasa tak Mereka di depan tu. Jadi oh. Ha, jadi oh, oh macam tu lah semua. Watadahakuna walatabkun. Allah Ta'ala kata. Kamu ketawa je kamu tak menangis mm -hmm. wa antum samidun kamu duduk macam tu juga tak nak beriman juga ha, jadi Allah kata fasjudu lillahi wa'budu sekarang sujud semua pada Allah ha. apa Nabi pun sujud lah sebab ayat ni ayat sujud lah eh, Allah. kalau kita baca pun ayat sujud macam sejadah jugalah eh. dia ada, ada berapa 14 tempat dalam Quran eh. 14 tempat dalam Quran Ha, jadi kalau imam sekali-sekala, eh, mana imam? kalau imam sekali-sekala buat pelik kan, eh, mana tahu dia baca surah ayat-ayat sejadah ni, boleh sujud sebenarnya, ya, boleh sujud. Tapi kalau makmum tak tahu, janganlah sujud, takut pening belakang ramai-ramai, apa pun nak sujud kan. Eh. Ha, dia hari-hari apa-apa pun tak, tak apa nak, kalau nak sujud kan, eh, kalau kita baca. Jadi Nabi SAW, bila baca ayat ni, Nabi pun sujud. Orang Islam semua sujud lah, sempat tempat sujud. Yang peliknya, orang kafir pun sujud juga. Ah, semua sujud tu. Jadi inilah yang pelik ni. Pelik apa cerita dia? kita so, lah satu ni Mekah ni kata semua orang dah masuk Islam semua dah ha, tu pula ceritanya jadi orang kafir ni bila sujud Nabi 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 bangun semula ai Su sujud semua kamu ni apa hal kamu ni sujud-sujud eh eh oh, dia jadi pada masa tu dalam sirah kata mereka ni pun jadi macam ah dia macam kena orang panggil kena kena pukau eh terpukau sebab ayat ni memang sedap jadi kalau baca pun memang sedap makna dia memang sedap dan kena memang macam kena pukau sebab oh mmm, tu eh sujud-sujud semua jadi su mereka pun jawab eh kita sujud ke ha, dia, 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 macam apa ni dia macam macam nak cover orang panggil cover line eh ha, cover line budak-budak sekarang tak eh cover line macam eh tak Sebenarnya dia kata, Muhammad tadi puji berhala kita. Pula dah bila Muhammad puji berhalanya. Itu kisah tu nama dia, kisah Gharanik dalam sirah. Eh? Kisah Gharanik. Gharanik ni ialah kisah dituduh orang kafir ni menuduh Nabi SAW telah memuji berhala dalam ayat ni. Sebab itulah kami sujud. Dia kata, kalau tak kami tak sujud. Pula dah. Nabi kata, bila pula aku puji berhala. Dan mana dalam ayat ni puji berhala? Jadi dia rekalah ayat-ayat yang menunjukkan bahawa Nabi ni, ni kisah tu masyur. Habis cerita kisah ni. Leh. Ini satu peristiwa. Peristiwa kedua yang berlaku ha, yang berlaku pada masa tu ialah masuknya Islam, Umar dan Hamzah. Selang tiga hari. Tiga hari, dua tu. Ha, jadi ni kisah ni insyaAllah kita akan cerita dalam ni lah kan, sesi-sesi akan datang insyaAllah. Ha, sesi-sesi akan datang sesi ada tajuk khusus itu. Tajuk khusus itu masuk Islam, Umar dan juga Hamzah. Hamzah dan juga Umar. Jadi kita terus cerita ni, kisah ni ni bila dah sujud ni apa yang tersebar tadi iaitu semua orang orang Mekah ni kata beriman. Eh, orang kafir telah beriman. Kisah ni bukan bukan di Mekah saja tersebar. Sampai berita tu sampai ke apa ni? Nuh no, sampai ke Habasyah tu. Orang yang dah hijrah tu pun jadi mereka ni telah dengar dua perkara. Yang pertama mereka dengar Islam, Hamzah dan Umar. Gembira lah mereka. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Tengok-tengok pula orang kafir semua dah masuk Islam semua dah. Mereka dah sujud dah. Tu yang mereka dengar. Yang tak masuk Islam tu mereka tak dengar. Jadi mereka pun gembira. Apa lagi? Siap beg lah. Oh, Bungkuh-bungkuh barang. Balik lah. Naik kapal balik. Balik-balik maknanya ini ulama-ulama uh, sebut iaitu kita ni kalau apa-apa kalau sebagai orang Islam jangan sebar berita cepat-cepat sangat kalau tak kalau tak betul dan juga kalau kita dengar apa-apa berita terutama tentang perkara-perkara yang besar macam ni jangan percaya dulu ha kena gecek dulu cek dulu maknanya hantar dulu betul ke tak betul ha jadi orang Islam ni yang 14 ni baru belajar kan sahabat-sahabat jadi mereka pun balik sampai ke Mekah dekat dengan Mekah tengok-tengok eh hmm tak betul jadi bila tak betul macam mana nak buatlah nak masuk Mekah kena sembelih nanti. Nak pergi balik ke Habsyah jauh dah. Jadi mereka pun duduklah di padang pasir tu, senyap-senyap senyap-senyap tu merayap-rayap bersembunyi situ, ada kapal naik balik, ada yang masuk semula. Masuk tu dia kata masuk dengan minta perlindungan lah daripada siapa-siapa yang berani masuk tu masuk. Tu cerita dia. Dan jadi tu kisah apa nama dia kisah Ghoranik. Habis cerita tu eh. Ha, jadi uh, yang nak sebut sini ya. ada ada beberapa perkara lagi yang ulama-ulama sebut sini uh, yang berlaku ialah selepas daripada tu uh, maka apa Nabi SAW pun buat satu lagi arahan lagi arahan baru kepada para para sahabat ni iaitu arahan apa 80 orang pergi uh, uh apa ni hijrah ke Habasyah 80 eh 80 tadi 14 lepas daripada peristiwa tadi Nabi kata 80 pergi 80, 80 ni ramai eh. Ha, dan ramai ni yang ulama-ulama sebut ni mereka ni bukannya bukannya lelaki, lelaki dan perempuan. Kemudian tu bukan satu kabilah, macam-macam semua kabilah ada. Kabilah di Mekah tu seolah-olahnya nabi yang pilih. Siapa yang kena pergi? Kemudian yang pergi ni, yang pergi hijrah ni ialah majoriti mereka bukannya orang-orang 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 lemah. Ni. Bukan yang hamba. ha, ni semua orang power-power ni. Contoh orang power power, Usman tadi. Kemudian Abdul Rahman bin Auf, kita kenal semula. Abdul Rahman bin Auf ni orang kaya. Ha. Tapi Nabi kata pergi. Siapa lagi? Ja'far, pergi. Mus'ab bin Umay, pergi. Jadi ramai Nabi pilih-pilih-pilih, orang yang kena pergi sini 80 orang. Orang Islam pada masa tu semua sekali 160. Jadi kita bayangkan eh, maksudnya 160 eh, 160 80 tu 80 lebih dia sebenarnya ada kata 83 ada kata 82 80 pergi ke Habasyah. Makna separuh habis. Pergi pergi buat apa di Habasyah tu? Bukan pergi menyebarkan Islam. Jadi ulama kata ialah sebenarnya ada salah faham lah di sini kan. Ada orang kata bahawa hijrah ke Habasyah ni ialah hijrah nak menyelamatkan diri. Sebenarnya ulama kata bukan nak menyelamatkan diri. Kalau menyelamatkan diri, kenapa Uthman pergi? Uthman tu dia duduk tinggal di Mekah tak ada masalah dia. Tak ada orang tak ada orang berani kacau dia ni. Sebab dia ni orang hebat ni. Tapi Ulama' sebut bahawa pergi ke Habasyah ni sebenarnya adalah perancangan. Perancangan apa? Iaitu perancangan nak jaga Islam. Bukannya perancangan nak jaga orang, tapi nak jaga Islam tu. Sebab apa? Sebab Islam dalam bahaya. Sebab ada di Mekah sekarang. Kalaulah orang kafir ni bunuh semua sekali, orang Islam di Mekah ni maknanya habislah Islam. Ha, sebab itulah Nabi SAW hantar pergi Habasyah ni, supaya apa? Nak jadi macam center baru ha, macam tu. Jadi tempat di mana orang Islam sana berkumpul situ, kalau apa-apa jadi di Mekah ni, masih akan ada lagi satu saki baki mana orang, orang yang masih bertahan lah, mana orang yang boleh bawa Islam tu. Tu perkara yang pertama eh. Perkara pertama iaitu orang-orang yang pergi tu bukannya orang-orang yang orang yang lemah. Bila tak pergi? Abu Fukahiyah tak pergi. Yang hamba-hamba ni semua tak pergi. Eh, Ammar tak pergi. Sebab apa tak pergi? Sebab Nabi tak pergi-pergi. Jadi yang pergi ni ialah orang hebat-hebat. Yang lemah-lemah duduk di Mekah lagi. Nabi sendiri duduk di Mekah. Maknanya contoh juga. Contoh apa? Bahawa ketua tak bolehlah pergi. Ha, gitukan. Kalau ketua pergi, maknanya tinggal anak-anak di -anak di kampung ni, anak-anak kena semelihlah. Ha. Jadi siapa? Ya? jadi tu nak menunjukkan tu yang kedua. Yang ketiga disebut ialah orang-orang yang pergi berhijrah ke Habasyah ni, mereka ni tak balik. Bila mereka ni tak balik? Tak baliklah. Bila berapa lama mereka tinggal di Habasyah? 15 tahun. 15 eh. Mereka ni balik semula jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni semasa Nabi ni dah berpindah ke Madinah masa perang Badar mereka tak balik lagi perang Uhud mereka tak balik perang Ahzab mereka tak balik perang Hudaybiyah mereka tak balik mereka balik selepas daripada peperangan Khaibar. Khaibar ni tahun yang ke-6 ataupun yang ke-7. Dekat-dekat masuk yang ke-7. Jadi maknanya sini orang Nabi tak tak tak, tak benarkan mereka ni balik. Kenapa tak benarkan balik? Supaya nak pastikan Islam tu dah stabil barulah boleh balik. Islam tak stabil lagi Badar tak tahu lagi kan dalam Perang Badar ni masih tak stabil lagi Islam sebab tu Nabi SAW berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allah intahlak hazihil hazihil jam hazil yaum dia kata Nabi kata falan fil ardi abada Nabi kata dalam dalam hadis tu iaitu Nabi kata semasa perang badar masa perang badar tu Nabi tu masih takut lagi takut apa takut semua ni akan mati kena bunuh sebab apa tu ada seribu orang tu seribu orang nak semelih tiga tiga belah orang ni, dalam peperangan badar Kenapa orang dah? Orang Islam bawa apa je? Bawa pedang sikit, bawa pisau, ada bawa tak bawa apa-apa, bawa pelepah je. Pelepah ni pelepah tamar, pelepah kurma. Nak buat apa? Konon-konon nak pergi bedal, nak pergi bedal, nak pergi apa? Nak pergi pukul orang ni lah. Nak pukul apa? Orang bawa dengan pedang, bawa dengan senjata, bawa kereta kebal, bawa dengan kapal terbang. Masa tu contoh ni. Bawa semua benda daripada Mekah tu kan? Abu Jahal ketua dia. Nak semelih semua ni. Jadi sebab itulah Allah SWT berdoa, dan Nabi SAW berdoa kepada Allah sampai dalam riwayat ni lah jatuh ni ni jatuh, ni panggil benda ni ni ridak dia panggil ni benda ni ha, kalau kalau macam ni panggil seruban eh oh ha, kalau putar-putar atas kepala tu seruban kalau macam ni dipanggil ridak nabi berdoa tu sampai dia kata nabi berdoa ni jatuh ni ha, jatuh maknanya tinggi tu jatuh ha gitu jatuh ha. bukan tu saya nak tunjuk je ni eh. ha, tunjuk bahawa dia macam tulah jatuh yang nabi sampai Abu Bakar datang kepada nabi Abu Bakar kata ya Rasulullah kau ni dah melampau ni doa sangat melampau-lampau berdoa ni ha tu sebab apa? sungguh sangat Nabi SAW berdoa kepada Allah sebab takut, takut apa? takut hancur jadi maknanya pada masa perang badar pun masih lagi, Nabi kita ni takut awak orang, orang Islam ni hancur, orang Islam dihapuskan daripada muka bumi ni, ha, jadi sebab itulah plan dia ialah hantar ke Habasyah, jadi plan ke hantar ke Habasyah tu bukan nak selamatkan orang Islam tu tapi nak selamatkan Islam, dia beza eh? nak selamat Islam dengan nak selamat orang Islam ha, jadi orang biar mati tak apa, asalkan Islam selamat jangan Orang selamat, Islam tak selamat. Tak? Ha, ha, Macam ramai sekarang kan, orang yang pergi hijrah atau pergi ke mana-mana lah kan. Eh? Islam tak selamat. Maknanya, kadang-kadang dah tinggal semahyang, dah tak buat amalan, dah tak tinggal dah agama. Nama je Islam. Kadang-kadang eh? tu kan, duduk di tempat-tempat yang luar negara tu kan. Okey, jadi eh, setakat tu kot saya, insyaAllah kot. Ha, jadi insyaAllah, uh, kita akan sambung lagi lah minggu depan, cerita tentang uh, apa hijrah yang kedua. Ha, yang 80 tu. Yang 80 tu panjang cerita dia form. Yaitu apa? Bila sampai sana tu orang orang kafe Kuras lagi marah. Ha, lagi angry, upset kata kan. Nak marah nak buat. Dia buat apa? Ada plan dia pula, dia hantar pula. Dia hantar pula ni, dia hantar uh, ni lah uh, apa ni duta dia, ha duta. Dia. Nak pergi jumpa dengan uh, apa Najashi tadi. Jadi dia cakap macam-macam, macam ni macam ni dan adalah uh, perbualan yang panjang yang akan berlaku lah insyaAllah akan berlaku minggu depan bukan akan berlaku minggu depan akan diceritakan minggu depan insyaAllah ha, setakat tu sajalah insyaAllah eh. yang setakat saya mampu cerita pada malam ni eh. Wallahu'alam bisawab aku lukau lihaza wa astagfirullahalazim li walakum wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim wa la asri innal insana lafi khus illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasawu bilhaqi wa tawasawu bisawab